Saya bertemu kembali. Seorang pegawai Jabatan Perikanan mengaku tidak bersalah terhadap 5 pertuduhan menerima suapan daripada sebuah syarikat milik adik iparnya antara 22 Januari sehingga 16 April 2019. Tertuduh Muhammad Rafi Hassan, 56 tahun, didakwa di hadapan Hakim Zaman Muhammad Nur. Kesemua 5 pertuduhan itu melibatkan tindakan tertuduh menggunakan jawatannya sebagai Ketua Cawangan Aquaculture di Pejabat Perikanan Kelantan dengan meluluskan pesanan kerajaan atas penama pembekal YY Indah Enterprise dimiliki Yusnefa Yahya, iaitu adik iparnya. Ia berkaitan urusan pembekalan makanan ikan, hormon ikan dan benih ikan kerapu dengan nilai keseluruhan RM31,425 antara 22 Januari sehingga 16 April 2019. Semua pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 23-1 Akta SPRM 2009 dan boleh dihukum bawah Seksyen 24 Akta yang sama. Sambil kesalahan, boleh dihukum penjara tidak lebih 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10, mana-mana yang lebih tinggi. Mahkamah membenarkan tertuduh dijamin RM6,000 dan menetapkan 7 Julai depan untuk sebutan semula kes.